Baik, terima kasih Dilaila Diangkasapuri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan sentiasa prihatin terhadap kebajikan rakyat tanpa mengira suku kaum, agama, latar belakang dan fahaman politik dengan melaksanakan pelbagai program bagi meningkatkan taraf hidup rakyat. Menteri Sains, Teknologi dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Majlis Tangau berkata pendekatan itu dapat dilihat melalui pelaksanaan pembangunan luar bandar melalui projek-projek yang dilaksanakan oleh Kementerian Kemajuan Wilayah dan Luar Bandar. Ia termasuklah projek bekalan elektrik luar bandar yang menyediakan prasarana bekalan elektrik kepada penduduk di luar bandar agar dapat sama-sama menikmati nikmat pembangunan yang diberikan oleh kerajaan persekutuan dan juga negeri. Datuk Madus yang juga anggota Parlimen Tuaran berkata demikian sempena Carnival Community Sabah Electricity Sendai Berhad SESB di Kulu. Teks ucapannya dibacakan anggota Dewan Undangan Negeri Adun Kulu, Datuk Joniston Bangkuai. Mengenai karnival ini, Datuk Madus berkata ia memberi peluang kepada masyarakat Kulu untuk mengetahui status bekalan elektrik, keselamatan elektrik serta kecekapan tenaga melalui taklimat dan pameran. Sementara itu, Pengurus Besar Bahagian Agihan SCSB Insinur Nurhizam Abu Hassan ketika ditemui media berkata, sistem purata tempoh gangguan Saidi Negeri ini dijangka menurun kepada 150 minit menjelang September 2018 berbanding 311 minit tahun lalu. Manakala bagi Saidi di daerah Tuaran, ia dijangka menurun di bawah 100 minit menjelang tahun hadapan dengan pelbagai pelan perancangan yang sedang dan akan dilaksanakan. Umat Islam disaran meningkatkan amal ibadah sempena ketibaan bulan Zulhijjah yang menjanjikan keberkatan dan kelebihan. Demikian dimaklumkan Mufti Kerajaan Negeri Sabah Datu Haji Bongsu Aziz Jaafar. Dengan ketibaan bulan penuh berkah ini, Datu Haji Bongsu menyuruh umat Islam agar melaksanakan ibadah korban bagi mereka yang berkemampuan seperti mana yang dituntut dalam Islam. Dalam masa sama, beliau mahu umat Islam mendoakan agar para jemaah haji Malaysia, khususnya dari Sabah, selamat kembali ke tanah air serta memperoleh haji yang mabrur. Beliau berucap demikian sempena majlis Rukyah Hilal Zulhijjah tahun 1438 Hijrah 2017 di Balai Curab Al-Biruni Negeri Sabah di Tanjung Dumpil, Putatan. Terus hadir Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif, Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim Sabah Haji Mat Radzi Haji Mat Ali dan Pengarah Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Zun Sabah Haji Samin Haji Ongki. Dalam majlis ini, Dato Arifin turut melancarkan saluran baharu di Instagram dikenali Info Fatwa dan Falak Sabah yang diwujudkan dan diperkenalkan Pejabat Mufti Negeri Sabah bertujuan untuk memberi maklumat berkaitan fatwa dan falak untuk umat Islam di Malaysia khususnya di Sabah. Rakyat seharusnya mengibarkan jalur gemilang sepanjang masa sebagai menterjemah kesetiaan dan kecintaan kepada negara. Pegawai Penerangan Daerah Keningau Henry Nudin berkata pengibaran jalur gemilang tidak sepatutnya bermusim atau hanya dilakukan pada bulan Ogos sahaja. Sebaliknya, setiap rakyat Malaysia perlu berasa bangga untuk terus mengibarkan jalur gemilang di premis atau kediaman masing-masing pada setiap masa. Beliau ditemui media selepas menyerahkan jalur gemilang kepada Sekolah Kebangsaan SK Banjar pada program Kembara Merdeka Negara ke-2017 peringkat bahagian pedalaman atas di Keningau. Mengenai program ini, Henry berkata aktiviti tahunan Jabatan Perlindungan ini bertujuan menyemarakkan lagi sambutan bulan kemerdekaan pada tahun ini. Seramai 90 peserta daripada pelbagai jabatan dan agensi kerajaan menyertai program kembara ini yang akan berlangsung selama dua hari bermula semalam dengan menggunakan 25 kenderaan pacuan empat roda dan 11 motosikal. Kesemua peserta akan melalui tiga kawasan Dewan Undangan Negeri Dun di Keningau iaitu Liawan, Bingkor dan Tambunan. Generasi muda hari ini perlu menguasai kemahiran abad ke-21 agar lebih berdaya saing di peringkat global serta memiliki kebolehpasaran yang tinggi. Ini termasuk menguasai teknologi maklumat Penasihat alumni SJKC Sinhua 1978 Koh Kian Leong bagaimanapun berharap para guru akan membimbing pelajar dalam melayari internet dengan mencari laman sesawang dan memilih perisian yang sesuai bagi pengumpulan maklumat. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyampaikan sumbangan RM20,000 bagi pemasangan imakmal e multimedia SJKC Sinhua Tawau dan sambutan bulan kemerdekaan 2017. Pemasangan imak mal multimedia tersebut bertujuan memberi pendedahan awal kepada murid tentang perkembangan teknologi maklumat sejajar penguasaan kemahiran abad ke-21. Selain mampu menjadikan sesi pengajaran dan pembelajaran lebih menarik dan berkesan, penggunaan kemudahan teknologi maklumat juga berupaya membuka minda murid agar lebih kreatif dan inovatif yang amat bermanfaat dalam dunia pekerjaan kelak. Konsulat Republik Indonesia KRI di Tawau sedang melakukan pendaftaran bagi pencatatan nikah dan penerbitan akta kelahiran kepada warga negara Indonesia selama empat hari bermula semalam. Pendaftaran kali pertama itu hanya bagi warga Indonesia beragama Kristian di wilayah kerja KRI Tawau iaitu Kunak, Datu, Somporna dan Tawau. Menurut konsul Republik Indonesia di Tawau, Krisna Jelani, pencatatan nikah dan penerbitan akta kelahiran merupakan langkah KRI Tawau untuk melindungi warganya yang bernikah secara agama tetapi belum didaftarkan. Ini bagi warga negara Indonesia yang non-muslim lah, yang Kristen Protestan dan Katolik dan ini baru pertama kali. Kalau yang isbat nikah untuk agama Islam sudah kita lakukan beberapa kali. Beliau ditemui pemberita selepas menyaksikan pendaftaran pencatatan dan penerbitan Akta Perkahwinan dan Akta Kelahiran di KRI di Tawau. Dianggarkan 100,000 daripada 150,000 tenaga kerja Indonesia yang bekerja di pelbagai sektor di daerah berkenaan belum berdaftar nikah. Pendaftaran selama empat hari ini menyasarkan 200 pasangan beserta anak-anak mereka untuk didaftarkan. Karnival kecemerlangan prasekolah menjadi pemangkin dalam pembentukan individu yang cergas melalui aktiviti-aktiviti sukan dan intelektual yang menyokong proses pembesaran dan perkembangan murid. Naib Ketua Amno Bahagian Kudat Akram Haji Ismail berkata ini sesuai dengan matlamat karnival berkenaan dalam mengendengahkan potensi kanak-kanak dalam bidang sukan dan permainan serta pendedahan semangat berpasukan selain kemahiran dan kemampuan fizikal. Ini merupakan satu program yang untuk uh, memberi kemudahan ataupun beri peluang kepada anak-anak kita untuk sama-sama dalam karnival sukan dan juga karnival. Uh, mengukur kemahiran dalam pengucapan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Jadi merupakan satu yang aktiviti yang paling baiklah. Karena dapat kita merasa bahwa ini adalah merupakan satu uh, asas mereka. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas merasmikan Karnival Kecemalangan Prasekolah Kudat 2017 di SK Pekan Kudat 2. Karnival berkenaan yang menjadi aktiviti tahunan bagi setiap prasekolah di negara ini selaras dengan cabaran kerajaan untuk memenuhi keperluan jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial jeris dalam pendidikan seawal prasekolah selain merapatkan hubungan antara ibu bapa dengan pihak sekolah. Lebih 400 murid dari 52 buah prasekolah di kawasan Kudat mengambil bahagian dalam acara yang dipertandingkan iaitu bola jaring futsal, pertandingan mewarna, smart speller dan menulis ayat mudah. Golongan belia di negeri ini wajar menjadikan bidang seni lukis sebagai kerjaya kerana ia mampu memberikan hasil pendapatan yang lumayan. Timbalan Pengurusi Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, Datuk Haji Jaimin Haji Samita berkata, sesebuah karya dengan nilai estetika yang tinggi pastinya mempunyai permintaan yang tinggi di pasaran. Beliau berucap demikian dalam majlis penyampaian hadiah pemenang karya pilihan tahunan Negeri Sabah KPTNS 2017 peringkat bahagian Pantai Barat Selatan di Kota Kinabalu. Turut hadir pengurus besar LKNS William Baya dan pengurus Balai Seni Lukis Sabah Jennifer Pilingki. Datu Haji Jaimin berkata, karya pilihan tahunan antara platform mengetengahkan bakat golongan pengkarya tempatan di negeri ini agar lebih berdaya saing. Dalam masa sama, ia dapat menggalakkan para pengkarya tempatan menghasilkan karya lebih kreatif dan berkualiti. Sementara itu, beberapa penggiat seni lukis yang ditemui menyifatkan program kesinian ini antara wadah untuk mengetengahkan bakat di samping menjana pendapatan. Because I want to um, do something look like 3D, so i just i just put this one to and the and the nail and i want to look at like 3d and this one it mean the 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 shirt and the orang kadazan the baju and the hat. i would i would, they got the bg one so i i just put this one to make it look like look like the the real one i make um look like realistic puntung di sabakan uh, tinggal dua ekor lagi dan sama apalah me, uh, menjadi satu kenangan untuk dia so saya apa uh, lukis yang corak dan nature sabala uh, yang ini background saya uh, uh, ini adalah nature sabala saya guna daun and then this one adalah corak corak uh, ada nature juga ada uh, karasan juga uh, program ini memang banyak uh, memberi peluang lah lagi untuk lebih supaya lebih Supaya lebih meningkatkan lagi prestasi lah dari segi lukisan kan, dari segi anola, dari bakat dapat menarik bakat lah lagi. Sebanyak 614 karya diketengahkan dalam KPTNS tahun ini yang terbahagi kepada tiga kategori, iaitu sekolah rendah, sekolah menengah dan kategori terbuka. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Baik, pada pukul 8 pagi ini berlangsungnya sambutan Minggu Penyesuaian Ibu Sedunia peringkat daerah Kota Kinabalu di Klinik Kesihatan Ibu dan Anak Jalan Kebajikan, Kota Kinabalu. Seterusnya pukul 9 pagi berlangsungnya Tambunan Strong Fit Challenge 2017 di hadapan Pisom Puruan Square, Tambunan. Akhir sekali pukul 2 petang akan diadakan program Wacana Kemerdekaan Kelab Satu Malaysia, SMK Pinggan Pinggan Pitas. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Untuk itu kembali kepada Dilailah di Angkasa Puri. Silakan Dilailah.